Sebab satu lah, dulu kan sambil lewa satu. Lepas tu peruntukan yang keluar, berapa aku punya komisen sikit, andai kata kita ambil RM50,000. Komen-komen RM1,000 lah, kena masuk-masuk juga. Walaupun di bawah majlis agama ke, di bawah majlis, walaupun kita pun tahu projek-projek ke apa dapat je, job-job kecil-kecil ni, nak makan juga komisen, nak juga. Duk ni berbulan-bulan satu kena cari yang mana murah. Dekat mana yang murah boleh menghantar, jimat kos, jimat boleh makan sikit. Tapi hari ni tadi aku tengok BTT, dekat dia punya account memang kerusi meja memang dah sampai. Tak Ahmad terus dia pergi order, lepas tu dia buat masuk ke dalam dia punya media-media sosial, memang dah sampai. Jadi aku pun tak tahu apa yang akan jadi dengan peruntukan yang dah diberikan 5 bulan yang lepas. Kita tak maulah kan, kita tak mau budaya-budaya lama duk ada di dalam kerajaan, duk ada di bawah kepimpinan menteri, duk ada lagi di dalam satu-satu kerajaan. Sebab budaya ni yang macam ustaz tu tadi tu, ada dekat Kedah, ada dekat Kelantan. Kita ni kita pergi soal, kita pergi tanya, lah salahkan orang lain pula. Kan? Salah, contoh macam apa Sanusi ya? Dia yang bermasalah. Last sekali dia pergi tunding jari kepada Anwar pula. Lepas tu dia tak tahu ada oh harga barang naik. Kan? Bagi duit sikit tapi harga barang naik sampai 50%, 70%. Gila ke apa? Gila ke apa? Sampai 50% ke 70%. Tak masuk di akal. Sedangkan negeri lain, kos pun sama, modal duit yang diberikan pun sama, tapi kenapa dia boleh siap? Sedangkan sebagai nilai, sebagai kita banding antara Johor dengan Kedah, Johor lagi mahal, babe. Kehidupan di Johor lagi gila lah. Kehidupan di Johor ni lagi mahal. Tambah kalau nak beli barang-barang dekat dalam negeri-negeri Johor, memang mampus, memang bungkus kita. Kalau dekat Johor Bahru kan, oh memang aku duk dengar sahabat apa semua kan, memang teruk gila-gila kena hadapi. Okay, jadi aku nak masuk soal Sanusi ya. Kita boleh tengok, aku akan playkan dengan hampa daripada mula-mula. Daripada mula-mula Ahmad Nasir turun di ke negeri Kedah. Jadi jom kita dengar. Untuk ini yang pertama, ini yang kedua. Jom sama-sama kita dengar. Jangan sebab kalau saya buat gila, memang tiap-tiap bulan saya turun. Nasir, itu lagi syok. Komponen yang besar itu dia stock dan sediment tank range untuk production yang ni at least dalam 2 tahun. Sekarang ni kat mana? Baru pun tak, so tak mula lagi lah. Kau ni dia baru lantik bulan Januari ni lah. Baru pun tak, so tak mula lagi lah. Kau ni dia baru lantik bulan Januari ni lah. Baru pun tak, so tak mula lagi lah. Kau ni dia baru lantik bulan Januari ni lah. Timeline itu dah bagi EOT semua, sepatutnya lah dalam 6 2024. But now Januari pun sekeracak pun tak naik lagi. 6 2024. But now Januari pun sekeracak pun tak naik lagi. So ada berapa tim yang bekerja sekarang? Sekarang kita ada 2 tim. Bukan, kena ada 7 ke? 7 termasuk pipeline. Pipeline kita normally kita ada 4 hingga 5 tim. Okay. Kita cuba untuk tambah lagi 2 tim. Jangan cuba ya, dah berapa lama dah cuba. Laporan tadi pun cuba juga. Saya turun pun cuba lagi. Jangan sebab kalau saya buat gila, memang tiap-tiap bulan saya turun. Okay. Itu lagi syok. Janganlah, saya ada kerja lain juga. Jadi ada kekangan sedikit lah. Bila lepas PKP memang harga naik banyak sangat lah. Masa PKP pun kita stop construction, I think about 21 year juga lah. Kita pun suka mendapatkan sekarang ni kalau dia punya ruang. Saya nak cerita masalah saya pula. Cuba hampa tengok. Tadi dia kata apa tadi? Bulan Januari 2024, satu batang besi pun tak naik lah. Satu batang besi pun tak naik-naik lagi. Gila tak gila? Sedangkan projek tu puluh juta, ni ratus juta kot. 200, ada yang 150 juta, ada yang 210 juta, ada yang paling murah pun 85 juta. Dia dekat Kedah ada 5 sat. Gila tak gila? Dalam masa berapa tahun, satu besi pun tak naik. Gila tak gila, geng? Lepas tu dia bagi alasan apa subcon baru lantik.
kenapa baru lantik? Awak sebelum ni memang dah bertukar, memang dah bertukar, bertukar, bertukar ke apa? Sebab apa? Sebab apa? Hak yang subcon sebelum ni, ya apa? Depa tak mau sambung projek tu. Kenapa kena ganti dengan subcon lain? Kenapa? Lepas tu dia bagi alasan dengan harga. Okey, anda kata lah, dia kata harga mahal, barang-barang semua meningkat. Awak, kalau duit tak cukup, dia boleh sampaikan kepada exco ataupun menteri besar. Dan menteri besar pun kalau dia tak ada duit, dia boleh pay apply dekat Kementerian Kewangan. Kata duit tak cukup. Kan? Tapi bila tanya Akhmad Nasir, tak ada pun permohonan duit. Jadi ya, biasalah kontraktor pun, pada akulah jujur aku cakap bang kan. Aku pun aku duk buat Kementerian Innovation. Kita akan corner je supaya kita lepas diri. Tuan rumah duk main cari kita macam ni ni, duk call, duk rasa awak tak siap lagi, awak tak buat ni, awak itu kata ni siap. Padahal kita duk kena goreng ya. Duk kena goreng-goreng, itulah kebijakan kontraktor. Lepas tu siapa yang dapat sub tu, siapa hak yang main con ke, subcon ke, yang hak yang kepala dia ataupun dia punya penasihat ke setiausaha memang kena pandai goreng. Ha, itulah kebijakan kontraktor. Jom kita sambung part tu. Jangan sebab kalau saya buat gila memang tiap-tiap bulan saya turun nanti. Itu lagi syok. Kita punya logi dah over capacity. Ya. Nak tak nak sadar kena lah. Mana sadar dia. Ya Allah, aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini. Saya nak cerita masalah saya pula. Wang kedai dah bising, air tak ada kan. Bila saya berjumpa dengan orang semalam, orang marah. Bulan 6 nanti orang akan tuntut. Ini federal bagi grant. Kedah kena jaga projek 129 juta ringgit. Ini bukan pinjaman, ini grant daripada federal kita bagi. Akhirnya bila berlaku macam ni, kami juga yang terpaksa masuk campur. Tanya, kalau tengok nama tadi, pemilik projek itu kerajaan negeri. Dan sekarang ni saya memang nak bekerjasama. Menteri sebut memang ini tahun pelaksanaan, bulan depan masuk parlimen. Saya nak guna, oh sebab lambat sebab COVID. Orang pun akan marah. Kedah ni ada isu air yang agak mendesak. Dia tempat yang terpaksa hantar pakai lori. Saya pun kata takkanlah Kedah oman sangat kena hantar pakai lori. Keadaan sekarang bukan saya nak salahkan orang. Saya nak resolve soalan ni. Tak nampak lagi plan kena nak resolve lah. Kalau tanya saya tak confident ni. Now when you are facing a trouble, nak angkat kaki macam tu tak boleh. Just cabut lari. Saya pun tak boleh kata ni tak apalah, kita tinggal. Memang orang Kedah tak ada air lah ni. Sama kemarau lah ni. Pandai kau tambah minyak lagi dalam isu ni. Dan sekarang memang bulan bila dah start kemarau ni, hati lagi orang marah. Bila saya turun ni memang saya nak selesai. Saya bukannya nak tunjuk, nak komplain. I really want to make sure projek ni boleh selesai. Tender dibuka pada tahun 2020. Bila tender dah dianugerahkan, berlaku peningkatan harga bahan binaan 40 hingga 70%. Bukanlah kerana kelemahan kerajaan negeri tak boleh nak mantau projek, tapi berlaku kenaikan harga 40 hingga 70%. Memang berat tau. Menteri mana pun boleh bungkus. Terus sekarang aku kena check bulan-bulan ni progress. Ya. Terus kat berah ya. Dia cuma lambat tu berapa persen? Ikut schedule tu 70%. Sekarang baru 19 lah. 70 tolak 19 berapa Din? 50. Ah, bukan 40, 50% lambat lah. Mana konek tu? Kita sekarang kita nanti subcon baru. Okay, dalam bulan depan kita akan dapat persen. Kita dah investment memang positif untuk siapkan projek. Okey, tapi itulah. Kira-kira tadi 50% lambat ataupun lewat daripada jadual asal. Kalau saya dulu tengok kerja perumahan, time tu saya dah terminit lah macam tu. Selalunya sakit more than 30%. Memang tenat lah tu. Tu dah kira as an azab betul. Ini 50%. UAB rezeki kontrak ni ada di kontrak bulan April. Saya tak yakin. How do you want to do the recovery of 50%? Dia kata tadi akan ada improvement 3%. Tetapi itu masih jauh nak kejar tau. Ever yang you ada ni, bila you boleh siap? Okay geng, aku akan bawa dengan hampa pula
Ini nombor 4, ini nombor 5. Kira Sanusi dia mulalah kata kan, oh salahkan sana, salahkan sini, kos itu, kos ini. Kita ni kita apa? Tengok asyik dia, aku akan baca berita ni yang Akmal, asyik dia Akmal kata kat dalam sidang parlimen. Apa dia kata tu panas kan? Bila saya turun ni memang saya nak selesai. Saya bukannya nak tunjuk, nak komplain. I really want to make sure projek ni boleh selesai. Tak patutlah mai kali pertama di negeri kita mai cari pasal kan? Dan bila ada masalah, kata salah kerajaan pusat. Bukanlah saya minta terima kasih pun. Tapi buatlah kerja baik-baik. Dia dah bawa Johor Baru. Johor Baru ada berapa loji? Empat loji. Ni loji dia. Ya, kita dapat berapa daripada Pak Up? Untuk intake, loji. Loji. 430 juta. Dapat tahun bila? 20. Waktu COVID. Tendernya 2019 pun. Award 2020. Ya. So harga 2019. Ya. Yeah. Loji dah siap belum? Loji dah siap. Loji dah siap. Sebab ada orang komplain kata kos barang naik. Tapi kenapa kat sini boleh siap? Barang naik tu semua orang naik harga. Maknanya nak cari resources sebab kontraktor sampai malam. Tapi akhirnya maksudnya boleh siap kan? Sebenarnya kalau buat kerja boleh siap. Meanwhile, tender dibuka pada tahun 2020. Bila tender dah dianugerahkan, berlaku peningkatan harga bahan binaan 40-70%. Bukanlah kerana kelemahan kerajaan negeri tak boleh nak mantau projek, tapi berlaku kenaikan harga 40-70% memang berat tau. Menteri mana pun boleh bungkus. Okey geng, tadi kan Akmal Nasir dia ada cakap, Akmal minta Kedah jangan salahkan pihak lain LRA lambat siap. Kuala Lumpur, kerajaan Kedah diminta tidak menyalahkan pihak lain apabila pembinaan loji rawatan air Kedah lambat. Timbalan Menteri Peralihan Tenaga dan Daya Guna Awam Akmal Nasrullah menafikan kerajaan persekutuan mahu menjadikan mana-mana pihak sebagai mangsa dalam isu berkenaan seperti dituduh pembangkang. Katanya dakwaan pembangkang kononnya apa, pembinaan loji rawatan air Kedah lambat kerana kerajaan persekutuan tidak melayan permohonan menaikkan harga barang projek di bawah variasi harga VOP adalah tidak berasas. Menjawab dakwaan itu, Dewan Rakyat hari ini Akmal berkata kerajaan Kedah tidak mengemukakan notis perubahan NOC kepada kementerian setelah berlaku kenaikan kos melangkaui harga siling projek berkenaan. Katanya sepatutnya permohonan VOP adalah tanggungjawab kerajaan negeri Kedah dan perlu dikemukakan oleh mereka selaku agensi pelaksanaan projek terbabit. Kita nak projek ni dibuat dengan sebaik mungkin sehingga siap. Jawapan itu salah kerajaan persekutuan adalah tidak betul. Permohonan VOP ini sebenarnya perlu dikemukakan oleh kerajaan negeri Kedah kerana dalam projek ini kerajaan negeri Kedah adalah agensi pelaksana. Tidak timbul isu kerajaan persekutuan tidak mahu membenarkan VOP kerana VOP ini mohon dengan kerajaan Kedah sendiri. Daripada kontraktor dia minta dekat apa, okay, macam kerajaan negeri, dan kerajaan negeri boleh minta dekat kerajaan persekutuan. Peranan ini di peringkat pelaksana apa, peranan ini di peringkat pelaksana itu bila berlaku perubahan kos binaan ikut syarat sebenarnya boleh kemukakan kepada agensi pelaksana sebab harga siling itu masih lebih tinggi. Tetapi bila kenaikan itu melangkaui harga siling projek, maka kerajaan negeri Kedah perlulah mengemukakan NOC kepada kementerian berdasarkan rekod. Kementerian sebenarnya belum lagi menerima sebarang permohonan NOC daripada kerajaan negeri Kedah
untuk kedua-dua projek sakit ini. Jadi harap dapat membantu yang berhormat menerangkan keadaan sebenar di Kedah katanya. Terdahulu, Datuk, ada Datuk Seri, Tuan Ibrahim, Tuan Man, Perikatan Nasional, Kubang Keriang. Oh, mahu kerajaan memberi penjelasan berhubung isu perubahan skop projek apabila berlaku BOP. Tuan Ibrahim yang juga bekas Menteri Alam Sekitar Air mempersoalkan kerajaan negeri selaku agensi pelaksana dan bukan pembiaya tidak seharusnya menanggung penambahan kepada kos projek, sebaiknya kerajaan persekutuan. Kalau duit tak cukup minta, tapi masalahnya duit tak cukup tapi buat lambat. Lepas tu salahkan siapa, contoh macam Akmal Nasir turun. Bila turun dia marah balik Akmal Nasir. Ha, jom kita dengar. Ini tadi yang kelima, ni yang keenam lah. Kita dengar. Ni lepas 2020. Kita start projek ni 2020. Mananya tak cari resources jumpa kontraktor sampai malam. Tapi akhirnya masih boleh siap kan? Sebenarnya kalau buat kerja boleh siap. Meanwhile, tender dibuka pada tahun 2020. Bila tender dah dianugerahkan, berlaku peningkatan harga bahan binaan 40% hingga 70%. Terus sekarang aku kena check 6 bulan ni progress. Ya. Sebab agak berah ya. Sekarang ni yang tiap shoe dia cuma lambat lah kat sini. Lambat tu berapa persen? Ikut schedule tu 70%. Sekarang baru 19 lah. 70 tolak 19 berapa? Ben? 50. Ha, bukan 40 lah, 50% lambat tau. Mana connect lah? Kita sekarang nanti satpam baru. Okay, dalam bulan depan kita akan dapat persen. Kita punya instrument memang positif untuk siapkan projek. Okey, tapi itulah kira-kira tadi 50% lambat ataupun lewat daripada jadual asal. Kalau saya dulu tengok kerja perumahan, time tu saya dah terminit lah macam tu. Selalunya sakit more than 30%. Memang tenat lah tu. Dia dah kira as an adult betul. Ini 50%. UAB rezeki kontrak ni dari kontrak bulan April. Saya tak yakin. How do you want to do the recovery of 50%? Kata tadi akan ada improvement 3%. Tetapi itu masih jauh nak kejar tau. Whatever yang you ada ni, bila you boleh siap? Kalau Wazim main aware benda tu sikit, memang tak ada apa. Dah aku baru dilantik bulan 12. Kalau lebih awal, memang aku kejar lagi awal. So, with whatever yang you ada ni, bila you boleh siap? Kata subkon tu tanggungjawab mengkon, bukan tanggungjawab pada pihak pemilik projek. Yang ni berapa juta kita bagi geran? 89 campur dengan tadi 129. Yalah, pemahaman saya syarikat kamu ni salah juga buat banyak je. Saya punya pandangan QI ni tak boleh buat main. Tak kata delay, kerja kontrak kamu boleh kata delay. QI ni tak stop. Dulu kalau saya jaga rumah, bila pun taman dah baru siap dia air pun jadi isu. So komitmen tu macam mana? Sekarang bila? Nanti saya bawa syarikat pergi jumpa orang kampung pun tak. Boleh tak kita dapatkan recovery plan? Keadaan sekarang, normal plan doesn't work anymore. Because saya nak diyakinkan, cakap mulut tak boleh. Right now, I do not know where to track. Please nak kena tahu, I mean you are the engineer, I'm not the engineer. Tak ada tu recovery plan, belum finalize. Tak betul kan, you nak siapkan ni kan? We need that program, nak tengok you punya recovery plan tu macam mana. But I think by now, need to be proper. Ada program-program yang disusun, tu kena commit to that program. Dua negeri yang dijangka projek dekat Negeri Sembilan. Negeri Sembilan tidak diberikan geran tau. Negeri Sembilan apa, dia kena berhutang tau. Ha, dengan Johor dia dapat. Johor sama dengan Kedah dapat geran. So, kenapa Johor 2023 sepatutnya siap. Faham? Naik 2024. Okay, boleh settle semua. Sama dengan Negeri Sembilan boleh settle semua. Sebab mereka punya target siap 2023.
So awal tahun 2024 settle semua, berbeza dengan Kedah. Dengan Kedah baru-baru ni bila viral isu ni apa semua video Akmal Nasir Sanusi pun buat sidang media, aku akan bawa sidang media dia explain habis, dia explain habis dengan lori lah kos perhantaran ayak lah apa semua kan. Dulu tinggi, dulu daripada rendah naik berjuta-juta sampai 8 juta setahun untuk nak bayar kos lori-lori hantar ke rumah. Lepas tu turun, turun balik sampai 1 juta lebih kan. Pam, sekarang zaman Sanusi naik sampai 3-4 juta tau. Lepas tu dalam masa bulan Mac, 7 hari bulan 3 2024, Exco keluarkan kenyataan 5 LRA Kedah dijangka siap 2026. Pam. Yang sekarang ni 2 projek di level sakit, 2 projek Sungai Limau dengan dekat Sungai Petani. Nama pak tak lupa tu, tak apalah. Dekat Sungai Petani, 2 projek ni memang apa sakit. Dekat bukan ni, bukan Sungai Limau, dekat Bukit Selambau, dekat Baling dengan dekat Sungai Petani. 2 ni level sakit. Dan yang lagi 3 site dah lebih 50% dah. Dah lebih 50% dan kita dapat ingat untuk tahun ni dapat settle lah lagi 2 ataupun 3 dapat dapat settle lah untuk selesaikan masalah rakyat ni. Tiba-tiba Exco ni cakap 5 ke 5-5 projek tu 2026 baru siap. Naya habis, lagi 2 tahun kita dah bulan tunggu. Alustak, kerajaan negeri menyatakan rizab air terawat Kedah meningkat ke 15%, 15% menjelang 2030 apabila kesemua 5 loji rawatan air siap sepenuhnya. Exco Kejaraya Sumber Asli Bekal Air Sumber Air dan Alam Sekitar Kedah Muhammad Yusof berkata 5 LRA berkenaan dijangka siap sepenuhnya pada 2026 seterusnya dapat meningkatkan jumlah rizab air Kedah yang kini berada pada 0%. Menurutnya rizab air dijangka dapat ditingkatkan dalam tempoh berkenaan susulan Kedah memiliki sumber air yang banyak. Bekas Menteri Besar Kedah Arwah Ustaz Azizan pada 2018 membuat permohonan membina LRA, ketika itu disuruh lakukan kajian sebelum permohonan tersebut diserahkan kepada kerajaan pusat. Kalau tak silap aku, yang aku baca laporan permohonan yang terakhir kepada kerajaan pusat adalah Mat Basyah. Zaman Mat Basyah lah yang meminta yang last kali totally satu Kedah berapa kos semua. Pam, keluarlah 930 bilion dan zaman Mukhlis naik menjadi Menteri Besar kali yang kedua 2018 dan 2020 lebih kurang 2000 antara 2019 dengan 2020 tu dapat duit. Duit dapat di antara hujung 2019. Tapi siapa nama dia ni? Muhammad Yusof ni dia kona kata arwah Ustaz Azizan punya permohonan. Padahal apa 2018 Ustaz Azizan bukan jadi Menteri Besar. Betul tak? Okey, aku ulang balik. Arwah Ustaz Azizan Abdul Razak pada 2018 membuat permohonan membina LRA, ketika itu disuruh lakukan kajian sebelum permohonan tersebut diserahkan kepada kerajaan pusat. Ustaz Azizan, pada 15 Ogos 2016 kita telah mendapat kelulusan peruntukan khas bekalan air bagi menangani masalah bekalan air Kedah. Pada Februari 2018, makmal kejuruteraan nilai BE bagi bekalan projek bekalan air Kedah di bawah rancangan 11 RMK 11. Ketika itu telah diadakan katanya pada persidangan DUN Kedah pada Khamis. Beliau menjawab soalan tambahan Rashidi Razak PAS Anak Bukit mengenai perancangan kerajaan Kedah, kerajaan negeri untuk meningkatkan rizab air terawat yang rendah susulan penduduk yang semakin meningkat. Muhammad Yusof berkata projek berkenaan sepatutnya boleh dilaksanakan selepas makmal kejuruteraan nilai selesai menyiapkan laporan. Mungkin kerajaan ketika itu kurang yakin dengan penilaian yang dibuat lalu disuruh buat kaji semula. Kaji semula tu waktu 2018. Sehinggalah Menteri Besar
Sekarang Datuk Seri Sanusi ambil alih pemerintahan dan memulakan projek tersebut yang mana tarikh milik tapak pada 2 Mei 2021. Menurutnya, bagi memastikan rezeki bekalan air Kedah meningkat, seterusnya bekalan air mencukupi untuk seluruh rakyat Kedah. Panjanglah. Boy, dia merepek panjang. Tak apalah, kan? Itulah Kedah kita dah, kan? Dan aku akan bawa perbandingan dengan negeri. Okey, ada lagi tiga berkaitan negeri Kedah. Apa boleh tengok, kan? Sebab masalah ayak dekat apa nama Kedah dan rumah orang yang buat boring, apa boleh tengok boring, apa kesan boring, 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 kita tepuk bumi tu, kita sedut ayak tau, kita boleh tengok ni apa kesan dia. Hello guys, siapa-siapa yang menggunakan air boring pasti sedang mengalami masalah seperti ini. Ini adalah kotoran air boring yang terkumpul di dalam tangki. Benda ni berlaku disebabkan kandungan ferum dan amonia yang terlalu tinggi di dalam punca air boring. So ini adalah contoh air yang menjadi keruh. Walaupun pada pulanya air boring yang tua tu jernih, tapi dia ada berbau dan akan mula mengeruh setelah beberapa minit masuk ke dalam tang. Tak mandi ya tang ni? Masak benda? Tak. Dah lah susah. Basuh baju pun kena pergi kedai. Ni nak masak tak kena beli bungkus lah. Lagi susah. Yang pelak haram tu duk kerja macam ni karaoke malam-malam. Haram jadah kamu. Yang kita nampak ni ayak tu kotor. Telefon pagi kata nak main, nak main, nak main, tak main-main pun. Sudah. Nasib lah orang kampung ni macam ni. Nah. Tapi tak apalah nak buat macam janji parti Islam mantap tak ada ayak tak apa. Nah. Sanusi tak apa, ada kotak tak keras dalam tu. Kita nak mandi ke dalamnya. Babi ni pun. Apa faham tak? Masuk dia tu. Habis tu sekejap dia nak mandi macam mana. Jadi teruk jugalah kalau macam aku dekat bernama Bali, kalau hampa sebut kampung Sungai Limau, jalan nak menghalau ke Latar Bayu, memang raya baru ni nasib baik mereka dekat dengan Latar Bayu dekat Bali. Duk pergi mandi Latar Bayu tu, dia nak basuh pinggan ke apakah kau duk usung ayat ambo ni kan kemarau, bulan puasa kemarau. Bulan puasa apa dalam masa bulan puasa saja 11 hari tak ada ayat. Dalam masa bulan puasa, lepas tu dekat-dekat dengan raya tak ada ayat lah. Kan, lepas raya, tengah malam duduk benar tu, belakang rumah penuh dengan tong. Kami pergi raya yang rumah ada. Tapi memang dekat Pekan Bali memang ada satu paik ayak. Kan, lori boleh masuk bawah, lepas tu ada paik ayak besar, dia melengkung, lepas tu dia buang daripada atas. Jadi lori main masuk bawah, paik ayak tu dia macam buang dekat air lubang dia. Sampai tengah pagi, sampai 3-4 pagi, dia perlu kena hantar ayak masuk kampung ke kampung, masuk dalam. Itu semua kos. Cuba hampa kira. Sanusi dia dah jadi menteri besar berapa lama dah? Dia dah jadi menteri besar 2020 lah, kita ambil Februari kan. Itu dia jadi 2021, 2022, 2023, 2024. 4 tahun. Berapa kos tu? Uish, belasan juta memang dah sampai dah. Jadi aku nak bawa dengan apa kita dengar ni, berapa totally cost sehingga ni kalau tak silap sampai 2000 bulan Mac 2023 ini totally cost untuk penghantaran ayak kampung ke kampung atau rumah ke rumah. Kita dengar ni, saya mesti kata apa. Ini adalah perbandingan kos bantuan bekalan air dari tahun 2015 sehingga Mac 2023. Daripada tahun 2015 kos dia RM307,000. 2016 naik 5 juta, 5.8 juta. 2017 8.1 juta. 2018 567,000 balik. Pasal masa ni LRA Pokok Sena siap. Bila siap LRA Pokok Sena, jumlah akaun yang kena dihantar pakai lori drop dengan banyak. Tu penting LRA ni siap dengan cepat. Tu penting LRA ni siap dengan cepat. Pada tahun 2018 ni lah, semua proses bajet dah lulus, semua dah complete untuk kita, tapi berlaku pertukaran kerajaan. Maka projek tu ditangguh.
untuk lantik konsultan, kaji harga, kaji keperluan, kaji krisis, masalah punca sebenar, masalah ayat ni apa, kaji, keluarlah satu keputusan sama, barulah dibuka tender pada 2020. Akibat daripada penangguhan pada 2018, 2019 kos penghantaran air dengan lori ni meningkat balik daripada RM567,000 jadi RM1.9 juta. 2020 naik RM3.08 juta. 2021 RM5.07 juta. 2022 RM6.6 juta. 2023 setakat bulan Mac RM2.5 juta. Penangguhan hampir 2 tahun pada 2018, maka akaun yang terpaksa dihantar dengan lori ni dia meningkat balik, jadi kos meningkat balik. Cuba apa tengok, ambil dalam masa 2021 RM5 juta tau. 2022 RM6.6 juta. 2023 baru 3 bulan, bulan Mac tadi sebut, baru 3 bulan kos untuk ni lori, tak tahulah bubur minyak lori pergi hantar dengan bagi lantik lah kontraktor apa semua sikit, 3 bulan saja dah RM2.5 juta. Jadi 1 tahun saja kena habis, contoh macam dalam masa 5 tahun saja saja kena habis berapa juta untuk nak hantar ayat rumah ke rumah je, berbelah juta, habis macam tu je, habis macam tu je, faham tak? Jadi tadi Sanusi ada cakap sebab tu kena cepat siap, LRA ni kena cepat siap, tapi kenapa di bawah lambat? Bulan PKP nak tolak COVID bulan 6 bulan tu je kita memang kurung duduk rumah, 6 bulan tu tak boleh buat apa. Lepas tu barulah Azmin Ali, MITI barulah buka syarikat-syarikat apa hak besar-besar apa semua boleh apply, boleh mohon. So sehinggalah syarikat kecil-kecil di bawah ni pun dah boleh mohon. Kan dalam masa 1 tahun tu kira boleh hidup lagi lah. Ada je kira macam tu adalah projek yang boleh berjalan. Ada je projek yang masih boleh lagi. Kan takkanlah syarikat yang dapat projek tadi yang Akmal Nasir cakap 210 juta punya projek tak boleh jalan musim COVID. Fikir logik sikit ke. Awak apa korang projek-projek simen, konkrit, kedai hardware apa semua boleh buka, tapi untuk laksanakan projek tak boleh buka. Macam tu. Ha? Jadi dia akan kona, dia akan kona, dia akan kona, last sekali merugikan duit. Duit of course lah, duit daripada pusat, jangka masa, rakyat yang akan terbeban balik. Oh, huhara lah, jujur cakap. Sepanjang di bawah Sanusi ni, bukan nak kata. And, hampa, kalau ham boleh pergi tanya orang Kedah. Kalau ham pergi tanya orang-orang Kedah yang duduk di kawasan Pekan, yang duduk dekat tengah-tengah Pekan Sungai Petani, yang duduk dekat kawasan Pekan-Pekan Baling, kan? Ataupun duduk dekat kawasan-kawasan Pekan, itu memang situ memang ada yang menjadi masalah yang pendalaman. Tapi pai ayat ada. Tiap bulan RM6. Padahal ayat tak ada pun. Tapi bil sampai. Meter memang tak pusing. Tapi hang guna ke, hang tak guna ke, ini orang, okay, macam orang panggil macam bacaan wajib lah. Hang guna ayat tu kan, hang tak guna tetap kena bayar RM6. Dan baru-baru ni tarif yang tarif ayat Kedah naik, tak tahu berapa ringgit. Sebab last aku balik kampung, dia bil dia tak sampai. Jadi aku tak tahu berapa last. Sama ada naik RM7 ke, hang guna ke, hang tak guna ke, tetap RM7 ataupun naik RM8. Sebab aku ada rumah sewa sebiji. Memang hanya balik kampung saja duduk. Jadi alasan demi alasan daripada Sanusi ni yang untuk video yang terakhir aku nak bawa bus. Oh, ada banyak lagi. Okey, dia ada hentam YB. YB Mae kata Mae ni kerja dia rasmi kepala paik je. Mae ni kerja dia lantik apa? Hanya rasmi kepala paik saja. Tapi tak apa, aku akan bawa dengan apa lu kita dengar. Apa yang diperkatakan oleh Ikwan Razak respon terhadap Sanusi yang Sanusi bagi alasan harga naik, itu naik, segala-galanya naik ni. Jom kita dengar apa yang Ikwan Razak kata apa ni. And Sanusi, isu besar yang dibangkitkan ialah Kerajaan Sekutuan dah bagi geran, kenapa projek ni tidak dapat diuruskan dengan sempurna. Tak betul cakap macam tu.
Walaupun dia tak cakap macam tu, tak bermaksud begitu, tapi diviralkan seolah-olah itulah maksud. Saya kesan kat dia juga. Tak patutlah mai kali pertama di negeri kita mai cari pasal kan. Cakaplah elok-elok, benar-benar negatif kita cakap dalam syarat, buat teguran dalam meeting. Kalau tegur secara terbuka dan diviralkan secara negatif, dia akan memberi impak tanggapan orang pada state ni lemah. Tak reti nak ngurus, orang dah bagi duit, tak reti nak atok projek. Saya rasa saya tak boleh biarkan begitu saja. Ni satu lagi. Kan? Ni satu lagi yang aku geram sungguh ni. Kan? Tengok ke cipsah. Kan? Apa tengok video tadi? Siapa yang duk sebab part negatif saja? Kan? Habis itu, kan? Ha, ni nak sumbat bawah tanah. Tak mau pergi orang tahu. Oh! Kena gambar part apa? Eh, tak boleh cerita lah part negatif. Kita kena bincang lah dalam syarat. Amboi ma. Habis tu yang tak siap tu kena kira macam mana. Tak mau cerita kat rakyat. Oi, time hampa bubuh. Hampa balon tak cukup meta. Oh, time kena time kerajaan. Hampa balon tak mau. Oh, time hampa tak boleh lah cerita part negatif. Tak boleh lah dek oi cerita part negatif. Habis tu ni logi ni, logi ayak ni. Orang nak guna ayak. Ah, no, musim kemarau main lah ni. Ah, ayak tak ada nak guna, nak mandi, nak basuh baju, kan? Nak basuh berok. Ni telaga apa yang kering. Habis tu anak kami loncat mana? Loncat lah menang, basuh berok lah menang. Apa ke benda lah. Oi, time dia ni tak boleh cerita. Part-part negatif, part buruk tak boleh cerita. Ha. Eh, raya kena tahu lah cik. Hey, ambo buat apa? Apa buat raja? Kata buat raja. Faham-faham ni lah. Mantap. Dia ni doktor. Pekerjaan paling popular dia pernah buat masa dia jadi esko kerajaan negeri ialah merasmikan kepala paip. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Menteri Besar Kedah kerana mempopularkan semula gelaran yang telah diberi kepada saya Dr. Ma'ir Kepala Paip. Dan saya kira ramai yang mengetahui bahawa gelaran itu dia beri apabila saya bersama dengan KPLB dan bersama dengan penduduk kampung telah berusaha dalam satu projek untuk memberi bekalan air bersih kepada 410 buah rumah di 3 buah kampung dalam daerah Yan. Itu di Singkir Laut, di Singkir Darat dan di Singkir Paya pada 2019. Projek yang menelan belanja 1.5 juta ini yang meletakkan pipe sejauh 23 km dengan mengambil sumber air masyarakat daripada air Gunung Jerai, ditakung, dibersihkan dan disalurkan pipe-pipe ini kepada 400 buah rumah tadi dan akhirnya dalam masa tempoh 2 bulan pada November 2019 projek ini telah berjaya dilaksanakan sepenuhnya dan untuk meraihkan kejayaan itu maka pihak kementerian telah mengadakan satu program dan dalam program itulah saya diminta untuk membuka tap pipe yang berada di tempat lokasi perasmian itu untuk menandakan bahawa bekalan air bersih itu diterima oleh masyarakat di situ. Jadi saya ucap terima kasih kepada MB mempopularkan semula usaha, sebahagiannya usaha yang telah dilakukan oleh saya bersama dengan KPLB dan juga bersama dengan masyarakat kampung. Kita boleh tengok nanti bila lagi 2026 ni. Kalau siap je LRA tu kita tengok siapa yang rasmi. So apabila Sanusi pula yang akan rasmi kepala paip tu tapi bukan menggunakan duit kerajaan negeri, eh, kita boleh guna balik gelaran modal yang Sanusi letak kepada Dr. Ma'ir ni YB kepala paip. Eh, dia hanya merasmikan kepala paip saja. Sebab ni projek di bawah kita, kita yang uruskan bila dah siap,
ada perasmian. So apa masalahnya? Kan kita pergi rasmi lah, pergi gunting riben tu, buat makan-makan sikit. Alhamdulillah dekat kampung ni selesai masalah yang ayah boleh masuk. Jadi dia kata 1 juta lebih kan kos. Apa masalahnya Sanusi? Tapi biasalah. Tak ada modal sebab dia pun of course dia duk dia Dr. Ma'en ni pun dia duk hentam Sanusi pun tak tahu mana. Jadi Sanusi ada modal. Perasmian kepala pahit. Guna hujah tu. Viral dia dia kena menteri apa orang kata exco kepala pahit ni kau-kaunya kena dekat dalam TikTok lah, dekat dalam Allah banyak lah kan. Jadi kita pun tahu keempat-empat negeri termasuk empat negeri perbankan naik tarif air. Tarif air ni sebelum ni berapa sen je dia naik, ada yang naik 20 sen, ada yang naik berapa belas sen, dan paling-paling murah dekat Perak. Tapi aku lupalah dia punya kenaikan dia tu berapa sen saja. Perak ialah yang kenaikan paling rendah sekali. Sebab dalam masa 18 tahun ada yang 20 tahun lebih memang tak naik. Jadi apabila daripada dah dibincangkan bersama kerajaan persekutuan, dah bincang ke semua menteri-menteri besar. Sebab tu kalau hampa follow Facebook Anwar Ibrahim, akan ada perjumpaan menteri-menteri besar bersama Perdana Menteri. So bincanglah apa masalah. Jadi apabila ada negeri-negeri yang nak menaikkan tarif air, dia akan beritahu lah. Dan negeri-negeri perbankan, of course, mereka lah orang yang terpaling nak apa tarif air ni dinaikkan. Bila dah naik, mereka salahkan Anwar lah. Aduh, aku pun tak faham lah. Mereka yang minta kepada Anwar untuk naikkan. Dan bila dah buat persetujuan yang macam bersama, dan negeri-negeri ni pun cakap, jom kita naik, kita naikkan sekali ke semua negeri sama 1 Februari. Kan? So apabila rakyat mula menyerang, rakyat-rakyat yang mana dulu bayar RM15, tahu-tahu naik RM25. Ha. Sebelum ni kalau, tapi Selangor aku okey-okey, baru-baru ni bil mai RM17 kan. Kan? Kami bilik dia ada 3, bilik ayam 1, duk basuh baju pun mungkin 24 jam. Dengan water heater lagi, anak sekali-sekali mandi, ni dapat baby pula ni, kan lagi banyak dah ni ayah. Berapa ni pun RM17, aku okey je. Memang macam sebelum ni pun. Sebelum ni kalau aku duduk RM14. Ni dekat Selangor tau, bukan dekat Baling tau. Baling memang duduk RM6 tu lah. Kita balik kampung seminggu duduk guna ayah pun RM6 tu lah. And, tapi aku kira dekat Selangor aku tak rasa sangat. Tapi yang berbezanya dekat Kedah. Kedah yang sebelum ni dia pun bayar RM15 sudah jadi RM20. Yang mana sebelum ni bayar RM40 sudah jadi RM60. Boleh tengok dekat Facebook, banyak sangat rungutan-rungutan. So apabila kerajaan negeri Kedah menjawab, dia tunding jari kepada Anwar Ibrahim pula. Dia tunding jari kepada kerajaan persekutuan pula. Orang tanya, apa masalah? Ha? Jadi aku nak buat untuk dua video ni, aku akan sambungkan terus bersama dengan daripada Ayuh Malaysia. Jom kita dengar dulu apa yang dia berkata. Menganjing tentang tarif air, dia ingat air dekat Kelantan dengan Kedah tu terpaling bersih dan melimpah ruah ke? Muka tak malu. Kononnya nak menganjing kerajaan perpaduan tentang kenaikan tarif air. Masalahnya, yang beraya sangat nak naikkan tarif air ni, negeri-negeri pembangkang. Punya teruk keadaan air di Kedah dan Kelantan, kenaikan tarif air ni tetap mereka politikkan. Kedah dan Kelantan kekal negeri paling rendah rizab simpanan air. Kedah sampai 0% dan paling tinggi kebocoran air ataupun NRW di negeri mereka. Berdasarkan maklumat daripada SPAN, hari raya baru-baru ni pun siap ada yang meninggal sebab nak korek air boring di Kelantan. Apatah lagi ialah air di Kedah yang tak siap-siap sampai Abang Jamil Mam. Masalahnya, dengan tambahan pendapatan kerajaan negeri Kedah dan Kelantan hasil daripada kenaikan tarif air yang mereka beria sangat nak buat ni, belum tentu dapat tampung masalah bekalan air di negeri-negeri ni. Kalau betul PN nak menganjing isu kenaikan tarif air ni, be gentle, tak payahlah beria naikkan tarif, tarik balik, batal balik kenaikan tarif ni. Sebenarnya kat Kedah ni, tak ada seorang pun ahli parlimen PN. Nak tahu kenapa? Video saya tentang isu air di Kedah tempoh hari, macam-macam reaction dapat. Hang bukan orang Kedah? Atau rumah aku ada je ayak? Ramai yang tak percaya waktu itu, keadaan air di Kedah cukup teruk. Bila YB Akmal, selaku Timbalan Menteri, spot check satu-satu keadaan loji rawatan air di Kedah,
baru terbongkang semua. Projek yang federal bagi ratusan juta kepada negeri untuk pulihkan rawatan air bersih, terutamanya sekali di Kuala Muda dan Baling. Sepatutnya siap tahun 2023, tapi sekarang ni bayang projek pun tak nampak. Alasan MB Kedah bagi, alah harga barang naik, hang datang negeri orang jangan cari pasal. Padahal negeri lain boleh je siap. Kena diingatkan, Kedah hanya mengalami simpanan air 0% bermula tahun 2022. Jadi jangan duk salahkan kerajaan ataupun orang lain. Nak tak nak kena akui, keadaan air di Kedah semakin hari semakin teruk. Kalau ada yang bangga cakap, alah rumah aku ada ayak je, takkan sampai nak tunggu tempat hang tak ada ayak baru nak menggeletak. Benda ni sampai dalam parlimen, kerajaan negeri Kedah teruk dibalun. YB Akmal dan Taufik Johari bersaut-sautan meminjak-minjak kerajaan negeri Kedah di parlimen. Tapi tak ada seorang pun MP ahli parlimen dari Pakatan Nasional yang bangun untuk pertahankan. Termasuklah Supol MB Kedah iaitu ahli parlimen Alustak. Di Kedah ni PN memang tak ada seorang pun ke ahli parlimen. Okey geng. Jadi yang di Kedah ni aku rasa habis di sini saja. Itulah hujahan, kritikan, lawan balik penipuan-penipuan, dia punya spin, dia punya kona. Macam aku cakap tadi, kontraktor, cara kontraktor nak goreng. Faham tak? Kontraktor cara dia duk nak goreng-goreng. Duk nak goreng kepada orang yang beri projek kepada dia. Ataupun orang yang menang pada mata ini bila tu yang bila nak siap, bila nak siap. Jadi dia akan goreng Menteri Besar ataupun Kerajaan Negeri Kedah ataupun Esko. Betul, Esko ni pula goreng kepada Menteri Besar. Menteri Besar pula cicak apa, cicak mengkarung pula dia punya goreng tu. Pum, dia tunding jari dekat orang lain pula. Itulah Menteri Besar Kedah.